أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم ووالاه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Rabbi yasir wa la tu'asir wa tamim bil khair. InsyaAllah pada malam ini saya akan kongsikan satu hadis riwayat. Hadis ini muttafaq alaih, hadis yang mu'an'an, yang diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari dan Imam Muslim. Agak panjang sedikit, tetapi untuk pedoman kita bersama, kerana hadis ini menunjukkan kejadian kita makhluk yang bernama insan. Sanad hadis ini daripada Abi Abdurrahman Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu an qala, telah berkata ia, haddatsana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa huwa sadiqul masduq wa huwa sadiqul masduq. Inna ahadakum yujma'u khalqahu fi batnin ummati arba'ina yawman nutfah summa yakunu alaqatan misla dhalik summa yakunu mudghatan misla dhalik summa yursalu ilayhi al-malaka fayanfakhu fihi ar-ruh fayu'maru bi arba'i kalimatin bikatbihi wasaqiyun aw sa'idun fawallahi alladhi la ilaha ghairuhu inna ahadakum la ya'malu bi'amali ahlil jannati hatta ma yakunu bainata wa bainaha illa zira'un fayasbiqu ilayhi al-kitabu وَيَعْمَلُوا بِعَمَلِ أَهْلِ النَّارِ فَيَدْخُلُهَا وَإِنَّ أَحَدَكُمْ لَيَعْمَلُ بِعَمَلِ أَهْلِ النَّارِ حَتَّى مَا يَكُونُ بَيْنَنَا وَبَيْنَهَا إِلَّا زِرَاعٌ فَيَسْبِقُ عَلَيْهِ الْكِتَابُ فَيَعْمَلُ بِعَمَلِ أَهْلِ الْجَنَّةِ فَيَدْخُلُهَا. Hadis panjang, susunan Imam Nawawi rahimahullahu ta'ala. Hadis yang sahih, matanya ialah mu'an'an, mengatakan bahawa sanadnya daripada Abdurrahman Abi Abdurrahman Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu an. Penjelasan ringkas mafhum dari hadis muttafaq alaih ini, kata menceritakan tentang makhluk kita ni, manusia diciptakan. Bagaimana kedudukan diceritakan oleh kedudukan manusia bermula dari pasangan lelaki dan perempuan yang telah diijab kabulkan secara Islam. Sah halalan thayyiban mubarakan. Bila an-nikahi sunnati fama ya'mal bi sunnati as-sahud halalan thayyiban mubarakan fi. Bukan saja makanan yang halalan thayyiban, suami isteri juga halalan thayyiban mubarakan fi. Halal, baik, ya, berkat. Sebab itulah dari izin Allah Subhanahu wa taala juga yang Maha Berkuasa melaksanakan segala kedudukan makhluk yang diciptakannya bermula bibit-bibit pertemuan dua jantina yang bersepadu menghasilkan benih yang bersih lagi suci dari lelaki ke dalam rahim wanita. Itu kejadian kita makhluk. Kenapa saya ambil daripada hadis ini? Supaya kita ingat kita ni siapa. Al-insan da'ifah. Kadang-kadang kita lupa kedudukan kita ni Allah ciptakan untuk siapa.
Allah jadikan kita bukan untuk yang lain kecuali untuk Ia. Wa ma khalaqtul jinni wal insa illa liya'budun. Kami tidak akan jadikan jin dan manusia kecuali untuk menyembah kami, kata Allah Ta'ala. Ya. Supaya menghasilkan benih-benih bibit-bibit yang suci daripada lelaki dan perempuan, dari wanita yang subur, maka berhasillah bentuk pemrosesan dengan jangka masa mengikut kehendak Allah SWT. Cantuman tersebut selama 40 hari jadilah seketul darah daripada bibit-bibit air mani lelaki yang meresap ke rahim wanita. Sebab itulah apabila 40 hari menjadi seketul darah, kemudian diikuti 40 hari menjadi seketul daging, kemudian itu membiak 40 hari merupakan bentuk-bentuk insan yang bernama manusia. Apabila bertemu keduanya itu selama jangka masa 6 bulan 10 hari, maka Allah akan mengambil roh daripada alam roh, diambil satu roh untuk ditiupkan kepada rahim seorang ibu yang bersih, menyucikan, yang membawa usia anak 6 bulan 10 hari itu, maka ditiupkanlah roh penyawaan. Di situlah Allah telah menentukan akan kedudukan kita sebagai insan. Penyawaan yang ditentukan, yang diproses kedudukannya, Allah dah tentukan rezeki kita. Allah dah tentukan keadaan usia kita sampai bila. Semua penentuan Allah. Dan kedudukan kehidupan kita, adakah bahagia, adakah sakinah, ataupun sebaliknya. Kejadian manusia dijelaskan dalam surah Tin. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Sesungguhnya kami telah jadikan manusia sejenis makhluk yang terbaik, dan kami sediakan ialah takwim, tahun, bulan. Dinamakan di dalam Masih, dinamakan bulan Masih dan bulan Hijriah. Takwim yang ada sekarang, yang tiap-tiap tahun kita ada dapat kalender, ada takwim. Itulah namanya susunan yang Allah telah bagi. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Ayat itu menunjukkan bahawa kejadian manusia penuh dengan kebaikan dan diadakan takwim itu. Sifat atau sikap manusia jelas di dalam hadis Rasulullah SAW. Sanadnya pada Anas radhiyallahu an, kedudukan manusia memang begitu. Qala, telah berkata Anas radhiyallahu an, yaqulu, Rasulullah bersabda, yaqulu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yahramu banu Adam wa yabqa ma'ahu natani irsu fatulul amani. Jelas daripada Anas radhiyallahu an bersabda baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anak Adam menjadi tua tetapi tetap ada bersama padanya. Apa dia? Anak Adam dari muda sampai ke tua, panjang usianya, tetapi tetap ada padanya. Pertama, anak Adam mempunyai nafsu dan kehendak. Anak Adam kita ni, anak Adam ada nafsu. Sebab itu Allah berikan kita berumah tangga, ada pasangan. Hidup kita ni bukan satu jadi, ada pasangan. Ada hidup, ada mati, ada sihat, ada sakit, ada hujan, ada panas. Dah, ada pasangan. Semua ada pasangan. Dah. Ada lelaki, ada perempuan, ada suami, ada isteri, ada ibu, ada ayah, ada anak. Dah. Kita namanya makhluk jadid. Al-makhluk jadid, baharu.
Sifat manusia itu dinyatakan dalam hadis Rasulullah SAW. Jelas ya. Apa dia? Ada dinyatakan dalam matan arba'in ini sifat manusia kuat dan berkehendak. Kedua, banyak lalai, sering berangan-angan. Kuat, berkehendak. Satu lagi, manusia ini suka banyak lalai, suka lalai dan berangan-angan. Ini yang menyebabkan kita lalai. Manusia itu boleh rajin melakukan amal-amal baik, selalu ingin tunduk taat kepada Allah Ta'ala. Tapi mereka yang berangan-angan selalu lalai dengan tanggungjawab kepada Allah Ta'ala. Dijelaskan oleh hadis Rasulullah SAW, ba ta'ata abnu Adam ra'sahul faqru wal marada wal mautu wa annahu ma'ala wassabun. 3 perkara menyebabkan manusia itu jadi tunduk dan sedar diri. 3 perkara menyebabkan kita jadi ingat pada Allah. Kalau tidak, kita jadi orang yang alfa, lupa. Apa dia? Manusia itu boleh tunduk dan taat dengan perintah Allah SWT dan melakukan amal-amal baik. Ada 3 asbab. Pertama, disebabkan dia kedudukannya miskin dan fakir. Kalau dia susah, tentu dia ingat Allah. Allah, beras tak cukup. Allah, anak makin ramai. Apa? Tak. Allah, ya, kena musibah, banjir, berbagai, baru ingat Allah. Ini memang tabiat manusia. Asbabnya. Yang kedua, disebabkan selalu sakit. Sering mudah datang penyakit, musibah yang datang pada dia. Allah, ya. Bila kita dapat, sebelum tu kita tak ingat. Teh tarik telan, lepas teh tarik kopi tarik, lepas tu teh jantan, apa lagi dah kita bantai, lupa. Dah kena penyakit, cek doktor, kencing manis, muka tak manis, kencing manis. Tak. Kalau biasa kita makan sup gerbok, tak mau yang ger motor tu, tak mau ni gerbok. Yang kita suka yang sedap-sedap semua. Bila kena darah tinggi, Allahu Rabbi, baru ingat Allah. Ya, baru ingat Allah. Kalau tidak, tak ingat Allah. Kerana sebab marid, sakit. Yang ketiga dikatakan sebab kita melihat tiap-tiap hari. Hari ini si Fulan sudah meninggal. Esok pula tengok jiran kita pula meninggal. Esok lagi pula tengok juga kawan baik kita satu sembang dah meninggal. Semua satu demi satu meninggal dunia. Barulah ada kita rasa Allah muhasabah diri, aku bila nak meninggal. Ini menjadikan kita jadi tunduk taat dengan perintah Allah Subhanahu Wa Taala, baru ingat Allah. 3 asbab dikatakan dalam hadis Rasulullah SAW. Ya, takut akan kematian. Pertama, keadaan fakir dan miskin, susah hidupnya, kais pagi makan pagi. Kedua, kerana selalu sakit mendatangi dia. Yang ketiga ialah takut akan kematian. Islam mendorong kita supaya kita ingat kepadanya. Jalan untuk ketenangan hati kita. Tambah-tambah kita akan menghadapi 2023. Bagaimana kita merubah kehidupan kita meninggalkan 2022. Banyak sirah yang kita tinggalkan. Tentu ada sirah kemanisan. Sejarah yang kita kemanisan, apa dia? Oh, dah pencet jadi YB, bulan-bulan jolok dapat bahagian, tak payah nak pergi kerja. Ya, KWSP ada. Tu kemanisan. Tak payah nak kerja, tapi bulan-bulan dapat dia punya bahagian. Oh, dapat cucu. Oh,
dapat menantu. Oh, dapat isteri baru. Oh, banyak lagi lah. Itu kemanisan yang ada pada tahun 2022. Musibah yang datang kepada kita, satu juga sirah. Oh, anak buah meninggal. Oh, abang meninggal. Oh, isteri meninggal. Oh, semua. Oh, itu menunjukkan satu kepahitan, satu penderitaan, ujian Allah Subhanahu wa taala. Pasti. Sebab itu kita kena kembali kepada kebenaran Allah Subhanahu wa taala. Apa sebab itu dituntutnya kita selalu berzikir, selalu beristighfar, selalu bersedekah, selalu memberi bantuan pada orang yang memerlukan. Inilah faedah dalam kehidupan kita. Sebab itu Allah menyarankan dalam firman-Nya dalam ayat seterusnya, fa'atahumullahu sawabad dunya wa husna sawabil akhirah wallahu yuhibbul muhsinin. Memperbanyakkanlah kamu melakukan kebajikan demi kebajikan semasa hidup kat dunia ini, kerana peruntukan yang kita lakukan semasa hidup kat dunia ini, kita dapat manfaatnya lah di hari akhirat. Ini Allah jelaskan, wallahu yuhibbul muhsinin. Allah sangat sayang kepada orang yang selalu membuat kebaikan. Salah satu pendorong mengadakan malam ini dengan munajat kepada Allah SWT, dengan istighfar, dengan membaca Yasin, bukan kerana kita memuliakan tahun baru Masihi, tetapi kerana kita untuk mendekatkan diri kepada Allah SWT sebagai satu sirah sejarah akhir bulan, akhir tahun, kita adakan perkara yang manfaat. Wa ja'alil hayata ziyadatan lana fi kulli khair. Jadikanlah kehidupan ini sentiasa mencari kebaikan. Kerana apa? Kita beramal kerana apa? Kita nak waja'alil mauta rahatan min kulli syarr. Kita mati tidak ada persoalan kita dengan Allah Ta'ala. Ya, sebab kita semua baik. Kita berniat baik, amalan baik. Ya. Perkara yang kebajikan kerana untuk mentakarubkan diri kepada Allah adalah perkara yang baik. Manakala orang mengatakan, oh ini tak boleh buat, bid'ah. Ini tak boleh buat, semua ini bid'ah. Yang tak bid'ah macam mana? Adakah yang tak bid'ah buat pentas dangdut itu bid'ah ke tak bid'ah? Mana yang lebih baik? Kata syaitan itu yang lebih baik. Kata malaikat itu kata tak baik. Sebab kita kena berfikir. Al-insan yatafakkaru ila Allah. Manusia kena selalu berfikir bagaimana untuk mendekatkan diri kepada Allah Ta'ala. Cari jalan. Ya, kita sering berganti. Cari jalan. Bagaimana? Sebab Rasulullah mengatakan dunia mazra'atul akhirah. Kita lakukan apa saja di dunia ini, motifnya, tujuan matlamatnya adalah untuk mendapat kebajikan akhirat. Ini tuntutan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ad-dunya masra'atul akhirah. Dunia adalah sebagai satu musafir kita untuk menuju ke akhirat. Sebab itu kalau kita rasa kita kat dunia kita buat ni yang kebajikan ini, jangan kita bukan niat naun untuk disanjung, tetapi untuk matlamat kita apa? Untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala, bersama-sama memanfaatkan, memuji Allah, memuliakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Islam bukan memuja, Islam memuji. Alhamdulillahirabbil alamin. Segala puji yang layak ditutukan kepada Allah yang telah menciptakan alam. Alam ini maknanya manusia juga termasuk alam. Semua kejadian di dunia ini dimasukkan alam. Cara amnya. Ar-Rahmanur Rahim. Kerana sifat Allah itu Maha Pengasih lagi Penyayang. Ada orang soal baru-baru ini kepada saya setelah saya bagi kuliah di satu masjid di Negeri Sembilan. Ustaz, kenapa iblis itu betul-betul jahat? Oh, dia kata, iblis itu betul-betul jahat.
Tapi kabul doa iblis tu bila dia berdoa kepada Allah. Sebab iblis dia tidak derhaka kepada Allah, dia tak benci Allah, tapi dia benci kepada keturunan Adam. Itu saja. Sedangkan Allah Subhanahu Wa Taala suruh mentaati kepada makhluk manusia ini kerana mendekatkan diri kepada Allah, para rasul, para nabi. Tapi iblis tak nak. Sebab dia melihat Adam itu dijadikan daripada tanah, kemudian setelah diciptakan bentuk tanah yang begitu cantik, panjang, berupa manusia, dijemur selama 1 abad, 100 tahun. Iblis nampak. Dan aku, kata iblis, kau telah jadikan daripada api yang menyala. Takkan aku nak sembah tanah? Kerana dia tahu. Hanya itu saja. Iblis yang tak mau ikut perintah Allah Ta'ala. Tapi iblis tak pernah mengaku dirinya Tuhan. Tak ada sejarah dalam Al-Quran iblis mengaku dirinya Tuhan untuk disembah. Tapi dia mencari jalan supaya manusia itu mengakui dia itu Tuhan. Tu. Apabila manusia dia mengaku diri Tuhan, bila kaya raya, ada kuasa. Contohnya Qarun. Qarun mengaku diri Tuhan, dan dia minta semua orang mengakui menyembah dia. Sehingga kan diadakan berhala-berhala berbentuk Qarun. Ini berlaku di zaman Qarun. Tak ada orang membuat bentuk. Dan iblis tak ada membuat bentuk iblis. Yalah, tuan-tuan pun kalau jumpa iblis, saya pun tak nak jumpa. Sebab iblis tu tak kacak. Tengok muka iblis tu tak lawa. Tapi kalaulah kita jumpa iblis, kita pengsan dulu. Tak payah nak sebut lah, tengok je tu jadi. Sedangkan jin pun kita dah pengsan. Inilah yang berlaku. Jadi apa yang kita manfaatkan dalam kehidupan kita supaya kita dekat kepada Allah Subhanahu Wa Taala? Ulama Ibn Khattab ila Allah, dia menyarankan supaya kita selalu berzikir, menyebut kalimah-kalimah memohon ampun kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang keduanya, kita selalu istighfar. Apa saja yang kita lakukan. Sebab itulah kita kena selalu jadi satu amalan. Bagaimana yang disyaratkan oleh Imam Al-Ghazali rahimahullah dalam kitab Hidayatus Salikin. Saya rasa kitab tu dah khatam dari sini dah. Dia menyuruh kita selalu membuat solat awabin ma'al istigharati. Nama solat itu solat awabin ma'al istigharati. Sembahyang taubat dan menyerah diri kepada Allah. Senang saja solat awabin ma'al istigharati itu. Kalau kita selalu buat, makin mudah. 2 rakaat. Rakaat pertama selepas Fatihah kita baca Qul Huwallahu Ahad 6 kali, Qul A'udzu Falaq sekali, Qul A'udzu Binnas. Rakaat kedua disambung itu juga. Itu dalam kitab Hidayatus Salikin. Ya, nyatakan supaya, dan doanya juga sama, doa yang paling mudah, doa lepas kita berwuduk. Allahumma ja'alni minat tawabin wa ja'alni minal mutatahhirin wa ja'alni min ibadikas salihin. Itu paling mudah. Jadi kalau aku orang yang sentiasa bertaubat, dan jadikanlah aku sentiasa bersih luaran dan dalaman, dan sentiasa beramal ibadat mendekatkan diri kepadamu ya Allah. Paling mudah 3 perkataan. Allahumma ja'alni tawwabin wa ja'alni minal mutatahhirin wa ja'alni min ibadikas salihin. Ini yang penting. Kita nak jadi orang yang sentiasa bertaubat dan sentiasa membersihkan luaran dan dalaman,
ya, dan sentiasa mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini motif solat, taubat dan menyerah diri kepada Allah taala. Supaya kita memanfaatkan amal-amal kita. Sebab kita ni sentiasa selalu melakukan sesuatu yang boleh menyebabkan kita rugi. Baik. Keuntungan kita jadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa keuntungannya? Umat Nabi Muhammad, baginda Rasulullah katakan usia kita umat Nabi Muhammad Sittin wa Sab'in, 60 ke 70 saja. Kalau ada lebih itu ekstra. Ya, 60 ke 70. Ya, itu Rasulullah katakan. Sebab Rasulullah pun wafat 63 tahun. Kita ni lebih, alhamdulillah. Ya. Ada orang minta doa, ustaz tolong doakan saya umur panjang. Sedangkan orang yang minta doa itu sudah umur 98 tahun. Saya rasa doa boleh diminta kat saya itu doa minta jadikanlah Allah ustaz, jadikanlah mudah-mudahan saya sentiasa beramal, sehat untuk beribadah. Itu saya setuju. Tapi minta panjang umur tak tahulah. Rasulullah kata usia kita 60 ke 70. Tapi dia minta dah usia lah 98 nak minta doa panjang umur lagi. Wallahu alam. Ni. Muhasabahlah diri. Kita minta sihat badan. Betul. Sebab itu Allah kata dalam surah Tin, summa radadnahu asfala safilin illa allazina amanu wa amilus solihati falahum ajrun ghairu mamnun. Fama yukadzibuka ba'du biddin alaysallahu bi ahkamil hakimin. Apa dia? Kita ada masa muda, kita ada jumpa masa tua. Masa muda badan kita sihat. Kalaulah masa muda kita manfaatkan kehidupan kita dengan melakukan ibadah-ibadah yang dituntut oleh Allah Ta'ala, Allah mengatakan falahum ajrun ghairu mamnun. Falahum ajrun ghairu mamnun. Satu ketika ia adalah seorang yang paling lemah, tak mampu melakukan ibadah langsung kerana usia yang terlalu tua. Tetapi Allah ini sangat adil. Summa radadnahu asfala safilin illa allazina amanu wa amilus solihati falahum ajrun ghairu mamnun. Fama yukadzibuka ba'du biddin alaysallahu bi ahkamil hakimin. Dan Allah akan memerintah malaikat, hai malaikat, si fulan itu beramal dari kecil sampai ke besar, tak pernah tinggal solat fardu, tak pernah tinggal puasa Ramadan, dia tak pernah tinggal zakat yang tanggungan pada dia dikeluarkan, dan berlaku baik sesama insan. Maka aku perintahkan kamu malaikat, kamu catat tiap hari yang apa diamalkan semasa hidupnya si fulan yang mati ini sampai hari kiamat. Ini kelebihan. Kenapa? Kerana Allah laisa ahkamil hakim. Kerana Allah itu mempunyai sifat yang baik dan adil. Kita kena yakin Allah tu adil kepada kita. Sebab itu kalau doa kita selalu dikabulkan, tetap akan dikabul Allah Ta'ala. Di mana mungkin doa kita tidak kabulkan masa kita hidup, mungkin dikabulkan masa kita nazak. Kita nazak dalam keadaan sakit, tiba-tiba Allah mempercepatkan kematian kita. Itu juga doa. Ya. Kalaulah kita tidak dapat masa nazak, mungkin kita dalam alam barzah, doa kita dikabulkan oleh Allah Ta'ala, kita ada keringanan daripada azab Allah Ta'ala. Kalau kita tidak dapat juga pada hari barzah itu, kita dapat yaumil kiamah. Hari kiamat nanti kita dipercepatkan lebih laju.
perjalanan kita ke Siratal Mustaqim. Adil ya Allah, laisa kamil hakim. Kita yakin, kita husnuzan yang baik kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah tak pernah, ya, Allah tak pernah memungkiri janji. Yang mungkin kita manusia, ya. Jadi rasa setakat itu saja. Tak usah panjang, bagi peluang untuk pengurusi ucapan-ucapan pada hari ini. Saya akhiri, yang baik semua daripada Allah, mana kekurangan saya maghfirah Allah taala. Aku di qouli hadza astaghfirullahaladzim wa lakum wa billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.